Okay, kita sampai dekat Prima, Wan Prima kopi station ni. Kita nak cari, nak makan jap. Nak tengok kedai kat depan tu. Kita tengok apa menu ada. Ambil video sikit eh. Ha? Mau masuk YouTube. Nasi. Separuh saja. Okey, kita sudah sudah. Okey. Ya, ya. Ambil hati ayam. Lama tak kata. Tai itu bang, leh, potong ke? Ayam potong tak? Ha. Okay, ayam kan? Potong dia bang.